Alhamdulillah. Ke pantai. Nampak tu pantai. Okey. Baik ya, kita mulakan suratul Anfal. Ini ayat 32. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh catatkan mana? Waiz dan ingatlah di waktu. Dan ingatlah di waktu. Qalu telah berkata mereka. Allahumma wahai Allah. In kana jika adalah ia. Hadza ini. Huwa dia. Al-haq. Kebenaran. Min daripada. Indika sisi engkau. Indika sisi engkau. Sisi engkau. Daripada min daripada indika sisi engkau. Fa'amtir maka hujanilah oleh engkau. Alaina atas kami. Hijarotan hujan batu. Minas sama daripada langit. Langit. Atau itina datangkanlah oleh engkau kepada kami. Datangkanlah oleh engkau kepada kami. Bi azabin dengan azab. Alim yang amat pedih. Ayat yang ke-33 ya. Wa ma kana dan tiada adalah ia Allahu Allah liyu'azzibahum supaya ia azab akan mereka. Wa anta walhal engkau fihim pada mereka. Wa ma kana dan tiada adalah ia Allahu Allah mu'azzibahum yang mengazab mereka. Yang mengazab mereka wahum walhal mereka yastaghfirun mereka minta ampun.
Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-32. Wa idh qalu, dan ingatlah di waktu telah berkata mereka. Mereka ni orang-orang musyrikin ya. Orang musyrikin. Dia kata, Allahumma, wahai Allah, in kana haza wal haq min indika, jika adalah ia kebenaran daripada sisi engkau. Maksudnya apa? Maksudnya orang musyrikin, dia berdoa, wahai Allah, jika adalah ia kebenaran daripada sisi engkau. Maksudnya apa? Maksudnya jika ini, iaitu yang dibacakan oleh Nabi SAW, Al-Quran ini, benar turun daripada sisi engkau, fa'amtir alaina hijaratan, maka hujankanlah oleh engkau atas kami hujan batu, minas sama, daripada langit, awi'tina, atau datangkanlah oleh engkau kepada kami bi'azabin alim, dengan azab yang amat pedih. Ini istihza maknanya. Ya, dia mempersenda-sendakan, memperolok-olokkan ya Nabi SAW. Ya, doa ini kita tak boleh baca ya. Walaupun dia mula dengan Allahumma, bukan semua doa Allahumma ni kita boleh baca dalam Quran. Doa ini adalah ya kata-kata yang memperolok-olokkan atau mempersenda-sendakan ya, yang dikeluarkan oleh orang musyrikin Mekah atau orang kafir Mekah ya, untuk mempersenda-sendakan Nabi. Ya, dia berdoa apa? Wahai Allah, jika sekiranya benar Al-Quran ini ya, yang dibaca oleh Muhammad ni benar, ya, hujankanlah ke atas kami hujan batu, atau datangkanlah azab yang pedih ke atas kami. Kan pelik ya. Mana kalau benar Quran tu diturunkan oleh Muhammad, dia minta supaya turun hujan batu, ataupun ditimpakan kepada mereka azab yang pedih. Patutnya ya doanya begini. Ya, wahai Allah, sekiranya benar Quran itu yang dibacakan oleh Muhammad itu benar datang daripada sisimu, berilah kami hidayah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Patutnya macam itulah. Tapi tak, diminta turunkan azab, minta turunkan hujan batu ya? Jadi jangan salah faham ya. Bukan doa ni boleh kita baca ya? Kita boleh mana boleh kita pelajari Quran ini, tapi kita tak boleh berdoa dengan doa ini ya? Ini doa kurang ajar namanya ya? Benar-benar kurang ajar ya? Lain. Kalau alim tu ain. Kalau orang alim, orang alim, tu ain. Tapi kalau alim tu makna pedih lah. Ya. Tapi kebanyakan orang kita semua pedih. Tak ada orang yang alim, tak ada orang yang berilmu, orang yang pedih. Sebab sebutan kita, sebab sebutan orang kita tak sebut ain, dia sebut A. Alim, orang alim katanya ya. Jadi kebanyakan disebut semua pedih ya. Baik, apa jawapan Al-Quran ya daripada tentangan ini? Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, dan tiada adalah ia Allah supaya ia azab akan mereka, walhal engkau pada mereka. Nampak tak? Maknanya Allah tidak akan menurunkan azab kepada mereka sedangkan Nabi ada dalam kalangan mereka. Walaupun Nabi
ya, dalam kalangan orang musyrikin, ya Allah tidak turunkan azab. Ya, sebab apa? Terlindung oleh adanya nabi. Macam tu. Macam contoh teringat kisah Nabi Lut, ya. Kisah Nabi Lut, ya. Apa ni, malaikat datang kepada Nabi Ibrahim, singgah kepada Nabi Ibrahim sebelum dia pergi ke kampung Nabi Lut. Ya. Jadi setelah dia memberikan kabar gembira kepada Ibrahim akan mendapat cahaya mata, lepas tu dia nak menuju ke negeri kaum Nabi Lut atau negeri Sadum namanya. Ya, negeri Sadum. Jadi Nabi Ibrahim bantah malaikat ni. Adakah kau nak binasakan walaupun mereka ada 40 orang? Adakah kau nak binasakan juga walaupun ya mereka ada orang alim, orang yang apa? Orang yang beriman itu ada 20 orang. Ya, kemudian turun ya 10 orang. Kemudian turun lagi walaupun ada 3 orang yang beriman kau pun nak binasakan? Ya, kata malaikat tidak. Jadi nak menunjukkan bahawa kalau ada Nabi Lut ada dalam kalangan mereka, Allah tak turunkan azab, malaikat pun tak turunkan azab. Tapi ya, tengok macam mana peraturan Allah. Nabi Lut dan orang yang beriman suruh keluar daripada kampung halamannya. Bila dah keluar, baru diturunkan azab kepada kaumnya. Itu dikatakan ayat ni, Allah takkan turunkan azab kepada kalangan orang musyrikin itu, sedangkan Nabi masih berada di sisi mereka. Itu maksudnya. Ya. Satu lagi, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tiada adalah Allah yang mengazab mereka, walhal mereka minta ampun. Jadi dalam keadaan dikatakan wabak, ya, memang ia paling bagus istighfar ialah zikir ialah istighfar, ya. Istighfar tu mana astagfirullah. Sebab itu dalam keadaan wabak ni, kalau kita istighfar, kita selalu astagfirullah 3 kali. Tiap tak lepas solat cuba baca 100 kali. Astagfirullah tu bacalah 100 kali. Itu adalah pelindungan. Ya. Sebab cerita ini adalah cerita benar. Yang mana Bani Israel semasa dia daripada negeri daripada padang teh, yang mana mereka duduk di padang teh yang tidak ada makanan, tak ada minuman kecuali manna dan salwa. Ya, dan air yang dipancarkan selama 40 tahun. Lepas tu dia keluar ke Baitul Maqdis. Ya. Dibawa oleh seorang Nabi, dibawa ke Baitul Maqdis. Pada masa itu, ya, Allah suruh banyakkan minta ampun. Astagfirullah. Tapi orang yang tak menyebut minta ampun tadi, dia terkena wabak. Wabak menimpa kepada orang yang tak menyebut, ya, kata minta ampun tu. Yang menyebut kata minta ampun, contohnya astagfirullah tadi, dia tidak terkena. Ini nak menunjukkan kisah benar, bahawa salah satu daripada kita nak menolak daripada wabak itu, kena banyakkan istighfar. Kalau terkena sekalipun, zikir yang banyak ialah istighfar. Kalau seandainya kita dalam keadaan sakit sekalipun, ya, zikir yang terbaik di mulut kita ialah istighfar. Iaitu perkataan apa? Astaghfirullah. Tak payah al-azim. Astaghfirullah saja. Ya. Banyakkan astaghfirullah. Itu dikatakan di sini, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tiada adalah Allah yang mengazab mereka walhal mereka minta ampun. Mana dalam keadaan umat yang banyak minta ampun, ya, Allah tidak akan turunkan azab pada umat itu. Ya. Satu tadi,
Nabi ada kalangan mereka Allah tak turunkan azab. Yang kedua, orang kalangan yang mereka minta ampun, Allah pun juga tidak turunkan azab. Ya. Bagi kita sama lagi ya, ayat yang ke-34 ya. Wa ma lahum, dan mengapakah mereka? Allah bahawa tidak yu'azzibahum, ia azab akan mereka, ia azab akan mereka Allahu oleh Allah. Wahum, walhal mereka yasudduna, mereka menghalang, anil masjid, dari masjid, dari masjid al-haram, masjidil haram. Sambung teruslah dari masjidil haram. Terus sambung. Wa ma kanu, dan tiada adalah mereka, dan tiada adalah mereka awliya'ahu, wali-walinya. Wali-walinya. Inna pula, tiada, awliya'ahu, wali-walinya. Nanti ya. In awliya'u ya. Sebab ada illa, betul. Tiada wali-walinya illa, melainkan al-muttaqun, orang-orang yang bertakwa. Baik, sama semula ya. Oh, okay. Betul tak habis. Sebab mutakun tu ingatkan habis. Walakinna, dan akan tetapi, aksaruhum, kebanyakan mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik ya, saya masuk mula ayat 34. Wa ma lahum, dan mengapakah mereka, Allah yu'azzibahumullah, bahawa tidak ia azab akan mereka oleh Allah. Ya. Dan mengapakah mereka bahawa tidak ia mengazab akan mereka oleh Allah. Kalau saya susunkan, ya, dan mengapakah mereka, ya, bahawa Allah tidak mengazab mereka. Mengapa mereka Allah tak mengazab? Wahum yasudduna anil masjidil haram. Ya, walhal mereka menghalang dari Masjidil Haram. Maknanya Nabi, ya, nak masuk ke Masjidil Haram, Nabi dan orang Muslim nak masuk Masjidil Haram tidak dibenarkan. Ya, dihalang. Ya. Bukan Nabi nak buat apa pun. Nabi hanya nak sujud, ya, ke Masjidil Haram. Oh, ya, tidak dibenarkan. Wa ma kanu awliya'ahu,
dan tiada adalah mereka wali-walinya. Ya, wali-walinya ni kita boleh katakan ya pengurusnya. Ya, Allah Ta'ala mereka itu pengurusnya. Ya. Dan tiada adalah mereka wali-walinya. Mana pengurus-pengurusnya, pengurus Masjidil Haram. Maknanya mereka ni orang musyrikin, dia sebenarnya bukan ya jadi pengurus kepada Masjidil Haram. Ya, sebab tidak layak dia menjadi pengurus Masjidil Haram. Ya, sebab akidah mereka akidah musyrikin. Ya. In auliya'uhu, tiada wali-walinya atau pengurus-pengurusnya illal muttaqun, melainkan orang-orang yang bertakwa. Ya, pengurus Masjidil Haram. Begitu juga pengurus apa? Pengurus masjid-masjid biasa pun ia terdiri daripada illal muttaqun. Ya, sebenarnya terdiri daripada orang yang bertakwa, bukan hanya Masjidil Haram saja. Tapi masjid biasa pun ya, pengurusnya atau pemakmurnya ialah orang-orang yang bertakwa. Ya. Walakinna aksaruhum la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Sebab itu kenapa berlaku dalam masjid ya, selalu berlaku perebutan kuasa. Kemudian selalu berlaku saling tindas menindas. Ya, kutuk mengutuk. Ya. Sebab apa? Sebenarnya yang dilantik pengurus masjid ini ya bukan terdiri daripada orang-orang yang bertakwa. Itulah puncanya. Ya. Kalau kita baca dalam surah Taubah, tak ingatlah dia punya ayat berapa, surah Taubah, ya. Ya, Allah sendiri ya mengatakan innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya tidak lain ya pengurus-pengurus ataupun orang-orang yang memakmurkan ya masjid-masjid Allah. Ya, di situ terdiri daripada orang-orang yang beriman dan bertakwa. Jadi ya, bayangkanlah ya, Allah sendiri memberitahu tentang siapa sebenarnya pengurus-pengurus ya masjid-masjid Allah. Sebab itu ya, kalau seandainya terdiri daripada orang yang ada ciri-ciri yang disebut dalam Quran ini, sudah tentu tidak ada sesuatu yang ya, jadi perebutan kuasa, tindas menindas, kutuk mengutuk, ya, tidak akan berlaku. Ya. Ini sebab tidak memenuhi ciri apa yang dikehendaki oleh Allah. Ya. Siapa yang benar-benar jadi pengurus-pengurus ya masjid Allah ataupun ya jadi yang pemakmur masjid Allah. Ya. Itu boleh carilah sendiri dalam surah Taubah. Saya tak teringatlah ayat berapa surah Taubah tu. Ya. Nah, jadi mula dia innama ya'muru masajidallah tu. Ya. Innama ya'muru masajidallah. Itu dia punya ayat lah. Mula ayat ni. Maka situ adalah ciri-ciri orang yang benar-benar memakmurkan masjid-masjid Allah. Ya. Baik, kita teruskan lagi ayat yang selanjutnya. Wa ma kana, dan tiada, kana adalah ia, solatuhum, solat mereka, indal baiti, di sisi Baitullah, di sisi Baitullah, illa melainkan
mukaan, bersiul, watas diatan, dan bertepuk tangan. Fazuku, maka rasakanlah olehmu al-azaba, akan azab, bima, dengan sebab apa yang kuntum, adalah kamu, takfurun, kamu kufurkan, atau kamu kufur pun boleh juga, kamu kufur, ya. Biasa mak semula, ya. Wa ma kana solatuhum, dan tiada adalah ia solat mereka. Kita lebih baik solat ni elok kita terjemah dengan makna sembahyang lah, ya. Sebab yang dikatakan solat mereka di sini ialah orang musyrikin, ya. Jadi kita elok terjemahkan dengan sembahyang, sembahyang mereka, ya. Kalau kita katakan solat lah, sebab solat ni lebih, ya, bermakna ibadat, ya. Yang dikatakan sebagai doa, ya. Ibadat yang dikatakan sebagai doa. Sebab itu kita biasakan supaya generasi akan datang jadi tidak menyebut sembahyang, ya, supaya generasi akan datang menyebut doa. Apa menyebut doa? Menyebut solat. Sebab solat tu, ya, dalam makna Arabnya, solat itu artinya doa, ya. Solat itu maknanya doa, ya. Kemudian itu dalam segi lughah ni bahasa, ya. Dalam segi bahasa disebut doa, ya. Tapi dalam istilah, ya, lughah tadi makna doa, istilah pula ialah perbuatan yang dimulai dengan takbir, ya, dan disudahi dengan salam. Dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Itu makna solat. Berbeza dengan sembahyang, ya, sembahyang itu, ya, dua kata yang berpisah, ya, iaitu dikatakan sembah satu dengan yang satu, ya. Mengikut orang Indonesia, ya, sembahyang itu adalah satu perbuatan sembah, dan yang itu adalah nama Tuhan Dewa. Dikatakan yang tu, ya, Tuhan Dewa. Jadi yang disembah oleh mereka ialah, ya, Tuhan Dewa tu. Jadi kita dah terbiasa aliran, ya, daripada Indonesia, ya, mengalir ke kita, maka sudah terbiasalah perkataan sembahyang, ya. Jadi eloklah tukar dengan makna apa? Solat. Ya, kita tukar dengan makna solat. Jadi kalau kat sini pula, kerana solat di sini solat orang musyrikin, baiknya kalau kita sebut sembahyang mereka. Sembahyang mereka indal baiti di sisi Baitullah, ila mukaan, melainkan bersiul, watas diatan, dan bertepuk tangan, ya, sambil dia, ya, dia ada tawaf juga, ya, tawaf, tapi tawaf tadi sambil bersiul-siul dan sambil bertepuk tangan. Cara tawaf mereka, ya. Jadi dulu kita punya handphone ni, kalau WhatsApp bunyi siulan, orang suka sangat bunyi siulan, ya. Ini, ya, kerja syaitan ni suka bunyi siulan ni. Jadi kadang dalam berjemaah tu, ya, bersiul sana, bersiul sini, ya, dia punya WhatsApp ni bunyi. Jadi sebenarnya, ya, orang tak tahu tentang sejarah atau tafsiran.
Ya, patutnya siulan itu kita jangan bawa dalam solat. Ya, sebab itu adalah satu kepercayaan orang musyrikin. Ya, mereka bersiul dan bertepuk tangan. Jadi ya sekarang dah kurang dah. WhatsApp kita bunyi siulan, dulu bukan main, suka sangat orang. Ya, kalau bunyi siulan. Kalau orang dulu kan ya marah kita bersiul-siul. Ya. Jadi siulan ini adalah kesukaan orang musyrik, kesukaan syaitan. Sebab apa yang diilhamkan kepada orang musyrikin, dia bukan ilham daripada malaikat ya, tapi ilham daripada syaitan. Ya. Sebab itu kesukaannya ialah dengan ya, bersiul-siul. Ya. Jadi soal sembahyang mereka tidak lain macam itulah gayanya. Sebab itu fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Maka rasakanlah olehmu akan azab. Azab ni turun iaitu perang Badar tu. Perang Badar tu satu azab yang menimpa mereka dengan sebab apa yang adalah kamu kufur. Ya, sebab kamu kufur sudah melampau dah. Ya, kedatangan nabi untuk ya membersihkan akidah mereka dia tentang habis-habisan. Jadi siaplah ya menerima kekalahan dalam peperangan Badar. Ya. Itulah azab yang turun atau yang menimpa mereka. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-36. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, yunfikuna, mereka membelanjakan, amwalahum, akan harta-harta mereka, liyasuddu, untuk mereka menghalang, dari sabilillah, jalan Allah. Fasayunfikunaha, maka bakal mereka membelanjakan akannya. Maka bakal mereka membelanjakan akannya. Suma, kemudian, takunu, ia jadi, alaihim, atas mereka, hasrotan, penyesalan. Suma, kemudian, yughlabun, mereka dikalahkan. Walladzina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, ila jahannam, kepada neraka jahannam, yuhsyarun, mereka dikumpulkan. Baik, saya masuk mula. Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum, sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka membelanjakan akan harta-harta mereka. Ya, ingat orang kafir ni, ya mereka tidak berimpak, mereka tidak mengeluarkan belanja. Ya, mereka keluarkan belanja mereka, tapi ya mereka mengeluarkan tadi untuk apa? Liyasuddu an sabilillah, untuk mereka menghalang ya dari jalan Allah.
mereka sanggup mengeluarkan bantuan berupa basada, berupa infak, ya, dengan tujuan untuk menghalang jalan Allah, nak menutup agama Islam, ya, dengan peruntukan belanja yang besar, ya, supaya tertutup agama Allah ini. Fasayunfikunaha, maka bakal mereka belanjakan akannya. Maknanya mereka akan tetap mengeluarkan belanja demi, ya, untuk menegakkan kepercayaan musyrikinnya. Suma, kata Allah, suma kemudian takunu alaihi hasratan, kemudian ia jadi atas mereka penyesalan. Suma yuglabun, kemudian mereka dikalahkan. Dah banyak mereka berkorban, membelanjakan harta demi nak mempertahankan kepercayaan musyrikin dan nak menghalangi ajaran Nabi. Tapi akhirnya, ya, diakhiri dengan penyesalan, ya, dan juga kekalahan. Mana bila perang Badar tu, itu satu penyesalan dan juga kekalahan buat mereka. Ya, dah banyak mereka korbankan tapi, ya, tidak berhasil. Walazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, ila jahannama yusyarun, kepada neraka jahanam mereka dikumpulkan. Itu ajaran musyrikin, ya, bila mati, ya, supaya mayat itu dibakar. Ya. Dalam Islam ni tak ada istilah mayat tu dibakar. Ya. Sebab itu orang yang mati di negeri China, ya, kalau nak juga tak nak bawa balik, ya, kat sana undang-undang dia kena bakar. Kalau nak dibakar, silakan. Tapi kalau tak nak, bawa balik. Ya, tapi bawa balik proses dia tahulah. Ya, doktor pun tahulah macam mana proses dia. Sebenarnya jasad tu dah habis dah. Dah habis disendut dah, tinggal, ya, ikan keringnya, ikan masinnya tinggal. Macam ikan masinnya. Dia dibawa ke sini. Sebab itu Harundin tu dia tak nak, ya, dibawa balik ke sini. Kalau proses dibawa balik ke sini, sebenarnya dah hancur dah badan. Ya. Dan tinggal ikan masinnya yang dihantar ke tempat kita ni. Jadi proses dia teruk. Ya. Tapi lebih baik kalau ikutkan Islam, mana kita mati, situlah kita tanam. Sebaik macam itu. Ya. Orang musyrikin tak. Orang musyrikin dia lebih mulia kalau dibakar. Kenapa? Sebab syaitan ni akan ketawa, mengetawakan, ya, manusia ni. Ya, syaitan tu kan dia daripada api, jadi dia memuliakan api. Jadi kononnya kalau dibakar tu, ia satu kemuliaan. Padahal, ya, itu satu penyiksaan buat mayat. Belum lagi masuk neraka jahanam, ya, dah di dunia, ya, dah dibakar dah. Ketawalah, ya, si syaitan ini atau pihak jin-jin kafir ni. Ya, dia cukup ketawa bila tengok, ya, manusia ni membakar mayat-mayat mereka. Ya. Sebab itulah dia. Jin dicipta daripada api. Jadi seboleh-bolehnya dia akan mengilhamkan manusia supaya memuja api, ya, sehingga matinya juga mulia kalau dibakar. Sebab itu dalam Islam tak ada macam tu. Dalam Islam kalau boleh ditanam. Kalau dalam di laut, dibenamkan je dalam laut. Macam tu cara Islam. Ya. Dia tidak ada istilah dibakar. Ya. Baik, ya. Kita teruskan lagi ayat yang ke-37, ya. Liyamiza, supaya ia bezakan. Supaya ia bezakan Allahu oleh Allah al-khabis, yang akan yang buruk, akan yang buruk,
al-khabisa akan yang buruk, minat thayyib daripada yang baik. Wa yaj'ala dan ia jadikan al-khabisa akan yang buruk, ba'daha sebahagiannya, ba'dahu sebahagiannya, ala ba'din atas sebahagian. Fayarkumahu, lalu ia kumpulkan akannya. Lalu ia kumpulkan akannya jami'ah semua. Jami'ah semua. Faya ja'alahu, maka ia jadikan akannya fi jahannam, dalam neraka jahannam. Ulaika, orang-orang itu, hum, mereka lah, al-khasirun, orang-orang yang rugi. Semak semula. Liyamizallahul khabisa minat thayyib, supaya ia bezakan oleh Allah akan yang buruk daripada yang baik. Ini bahasa kias. Ya, bahasa kias di sini. Yang buruk yang dimaksudkan ialah orang kafir. Yang baik yang dimaksudkan orang mukmin. Jadi sebenarnya Allah nak membezakan antara orang kafir dan orang mukmin. Wa yaj'alal khabisa ba'dahu ala ba'din, dan ia jadikan akan yang buruk sebahagiannya atas sebahagian. Maknanya si kafir ini akan membawa atau menarik orang lain untuk jadi kafir. Fayarkumahu, lalu ia kumpulkan akannya jami'ah semua. Wa yaj'alahu fi jahannam, maka ia jadikan akannya dalam neraka jahannam. Ulaika humul khasirun, orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi. Jadi perkataan khabis dalam agama dalam agama, perkataan khabis itu adalah perkara-perkara yang dikatakan kotor. Perkara yang dikatakan kotor. Tapi kiasan di sini maknanya orang kafir. Orang kafir ni akidahnya kotor. Jadi istilah untuk agama ni, yang buruk namanya khabis, yang kotor namanya khabis. Yang najis juga dikatakan khabis. Begitu juga yang membawa kepada keburukan, seperti kuman contohnya, pun khabis. Sebab itu
Ya, jamak dia hobis apa? Ya, hobais. Ya, hobais. Ha. Itu untuk muannas lah, muzakarnya hubus. Ya. Macam doa masuk bila air kan selalu diajak Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'is. Ya. Wahai Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu ya daripada ya hubus, ya kotoran. Ya kotoran lelaki wal khaba'is dan kotoran perempuan. Jadi dalam terjemahan biasa yang orang buat, dia letak makna syaitan. Syaitan jantan dan syaitan betina. Jadi bahasa ini sebenarnya menjadikan budak-budak jadi takut. Ya, kita sudah tanamkan pada budak-budak dalam tandas tu ya ada syaitan. Jadi syaitan tu lembaga, bagi dia lembaga. Sebab itu budak-budak ni kadang dia takut nak masuk tandas. Sebab ada apa? Ada syaitan menunggu kat situ. Ini kesilapannya pasal meletakkan makna hubus dengan khobais. Hubus maknanya ialah di terjemah dia syaitan jantan, khobais syaitan betina. Ya. Jadi sebenarnya apa? Sebenarnya kita suruh berlindung daripada ya kejahatan tu, hama-hama, kotoran yang didatangkan oleh lelaki ataupun yang datangkan hama-hama yang didatangkan oleh perempuan. Kita suruh berlindung dengan Allah Ta'ala daripada itu. Ya. Nah. Maknanya, syaitan dalam bahasa Arab bukan lembaga. Syaitan itu adalah ya perangai. Ya. Dikatakan kotoran, kotoran juga dikatakan syaitan. Ya, sifat ataupun perangai ya dikatakan sebagai syaitan. Kita ni bila syaitan dikatakan lembaga. Bila lah lembaga, itu dikatakan syaitan duduk di apa? Di bilik, di tandas, di bilik air. Sebenarnya kita punya penafsiran itu salah. Ya. Yang dikatakan, yang dimaksudkan dalam agama, maknanya kotoran-kotoran itu berada di tempat tandas. Jadi kenapa kita suruh berlindung tu? Kita berlindung tu, kalau sekarang lah, kita berlindung kalau kita masuk di tandas-tandas awam. Sebab di tandas awam itu ramai, banyak hama-hama yang didatangkan oleh manusia-manusia yang kita tidak kenal. Baik lelaki ataupun perempuan. Sebab itu kita suruh berdoa tu. Tapi kalau di tandas rumah kita, kita tahu kebersihan dia. Tak perlu kita nak dia berkali-kali baca doa. Tak payah pun tak apa. Ya, sebabnya kita tahu kebersihan tandas rumah sendiri. Yang perlu kita baca ialah di tandas awam. Sebab kita tak tahu berbagai-bagai hama yang didatangkan oleh manusia-manusia lelaki atau perempuan. Itulah maknanya hubus. Ya. Kotoran tu. Tapi kita melampau sangat. Kita dah terus terjemah setan jantan, setan betina. Jadilah orang pun takutlah. Ya, jadi tandas tu adalah rumah syaitan. Padahal tandas tu rumah kotoran. Ya, bukan rumah syaitan. Syaitan ni agaknya rumah dia lagi hebat daripada kita. Ya, daripada rumah kita. Takkanlah syaitan jin ni dia nak duduk kat tandas, tak ingin dia. Ya. Maknanya bukan kalau dah nak dah tak tahan masuk juga kan. Jadi tapi sebenarnya bila azan tu
Yang dimasukkan di situ mana bila azan, ya dia lari tidak solat. Ya, zaman Nabi orang munafik bila azan tu dia lari dan tidak solat. Ya. Kalau seandainya dia sudah menghadiri masjid, kalau time azan dia boleh sambung azan tak apalah, lepas tu pergilah ke tandas. Tapi kalau dah tak tahan juga, ya pergilah juga ke tandas. Tapi niat dia memang nak menghadiri solat, tak ada salahnya. Yang salahnya bila azan dia lari, tak nak solat. Macam tu. Dia dah ada kat masjid tu, bila azan lari. Ya. Itu yang salah. Ya. Jadi fahamlah maknanya bahawa yang dikatakan syaitan tu bukan makhluk. Syaitan tu sifat atau perangai. Makhluk ada 3. Yang kita nak tahu makhluk yang tercatat, malaikat. Itu makhluk. Ya, dijadikan daripada nur. Kemudian jin. Jin dicipta daripada api. Kemudian manusia dicipta daripada tanah. Itu ialah makhluknya. Jadi jangan kita kata syaitan tu mesti makhluk, bukan. Syaitan tu perangai. Perangai tu terdiri daripada manusia dan jin. Manusia ada perangai syaitan, jin juga ada perangai syaitan. Sebab itu Allah katakan dalam surah apa ya? Surah An'am juga, tak silap dulu. Suratul An'am. Syayatina minal jinni wal insi. Syaitan-syaitan daripada jin dan manusia. Perangai syaitan tu ada daripada jin dan manusia. Ya. Baik, sampai situ kita punya kuliah. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi pada ayat selanjutnya. Ayat yang ke-38 insyaAllah. Ya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana alladhi wa tarafana waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.